kereta ni kat rumah kan, bila parking SVJ kan, dah convert G800 parking, Pak Range Rover SDR ke apa, SVJ, G-Wagon tetap di depan. Ambil lah kereta ni, nampak sangat korang dah sangat-sangat berjaya, sangat-sangat dah relax dah. Hari Senin biasa orang busy, ni hari Senin you boleh angkat kaki atas meja dah kan. Ada budak lah maksudnya dah buat kerja. Ambil G-Wagon ni, itu konsep dia. So ini SVJ dia, G-Wagon, kita nak buat conversion ke G800 facelift, one to one. Semua depan ni saya akan tukarkan dia jadi G800. Ini lampu ni semua saya tukar, saya tak pakai dah. Design semua saya tukar design macam ni nanti. Design dia semua sama macam ni. Side mirror pun saya akan tukar, pergi ke baru. Ini ash, dia akan white lagi sikit. Hebat sikit. Saya punya barang ni one to one lah, G800 one to one. Nanti korang tengok perbezaan dia after pasang. One to one ni bermaksud original berabus dengan saya punya barang, dia orang boleh swap, boleh pakai, sama-sama pakai. Sebab size dia sama, crew ke bracket semua sama. So korang stay tune. Ini project second. Nanti kita comparekan lagi antara baby G, abang G, adik bonsu G. Ada tiga G. Size yang berbeza nanti kita comparekan nanti. Sebab kita ada sebiji G-Wagon, G-Wagon pula lah, Jimny, buat conversion ke G800. Nanti kita comparekan tiga biji tu, bagi korang tengok sikit different dia. Kalau dari segi ni korang akan nampak size dia tau. Kalau dari stay tune lah dengan G-Wagon kami ni. Jarang-jarang walk ada kat G-Wagon. Tak ada masalah masuk berkereta. Ribuan terima kasih dekat owner dan ribuan terima kasih dekat korang yang bagikan, meletupkan video ni. Comment lah, comment je apa-apa, cakap bawah. Hi, you say hi, I say ho. Bye-bye.